thought you paid the cleaner $50 for the week, eh? Sejak bila ambil order cleaner? Oi, kau ambil besar tau sih. Besar blue cleaner. Dia just join game mat sekejap dari home, eh? Mana macam perempuan tau, Nen? Nen? Kau ambil macam perempuan. Siapa tak? Tak perempuan nak in ke? Ha? Tak perempuan. Perempuan nak in tau? Tak macam perempuan cleaner nak in ke ni? Perempuan juga seksi aja. There's need to know. Kita dah kejar. Kita dah kejar. Wait, play hard lah. Hard banyak duit ke? And then Steal the van. Steal the Titan. Okay. Can you read? Oh my god. Serius lah. Padahal dah recording back cover. So Titan jadi kami nampak AN di belakang. Kami assume van. Motor ni je nak cerita. Malu eh. Ibu masuk garage meh. Ibu masuk garage meh. Motor je nak cerita. Kosong. Ibu masuk. Ibu ada kereta luar tau. Keluar. Mata hijau naga kita. Dengki lu mata hijau naga. Bang. Nak tumpang bang? Tumpang kak. Wanjuan ni. Pakai motor aja kita. Cucu ya. City Titan tu airport ke? Oh belakang tu. Airport tu. Aduh susah kata. Lumayan kau duit tu ambil pasti. Tukar waypoint bang. Tukar waypoint bang. Jan, cerita. Boleh. Si sampai. Oh, kita cuci kapal terbang tu nak. Steal the Titan. Titan kapal terbang. Siapa yang paling dah kapal terbang cerita? Kau memang pandai, boys. Selain Ijan, siapa pandai? Selain Ijan, siapa pandai? Oi. Masuk terus kan? Siapa? Masa keluar? Habis dia, masa nak apa malam? Adi. Oh, jangan mati. Sikit. Kami dah keluar kereta. Hah? Kami dah keluar lawan si Dato. Dah live gitu, sikit aja. Ada siapa yang hidup teruslah. Oh, sikit aja live. Oh, Robby. Bagus, mesti ada main aja, Teh. Oh, Robby. Bagus, Teh, lo kita aja, Teh. Banyak tu. Susah tu. Ada orang tu. Okay, masuk. Sekarang kita perlu alih lori lho, kah? Nak kami mau masuk plan ya, tapi... Oh, masuk plan tak? Cepat! Mati, Ryan! Oh, bukit, aduh. Aduh, oh. Kami nak kasih gig ke? Oh, boleh. Cepat. Oh, boleh. Tak, kita ambil tepi tak? Masuk. Eh? Masuk! Memang coklat kan. Waypoint. Titan lah. Ya. Boleh langgar apa-apa lo. Kami cuba. Wait. I'll try my best. Sudah lagu ke? Nampol. kita mau curi kapal terbang. Kita masih ada mood. Relax lo. Apa lo? Tekan Q. Tekan Q untuk tekan. Oh ya, awak cepat. Tadi macam lama ada Ijan drive. Ijan? Ya, memang ada drive tu. Okay, keluarlah. Beri 5 bintang ya, bang. Saya mahu keluar tadi, cakap
Di sini jalan bintang ya. Sini jalan di bawah. Tolan nak dapat nak. Baby. Sepatu tu. Jap. Ai, Chan. Ai, dapat. Buka, bukalah, bukalah. Buka ai dapat. Kita dia IP. Kita kejar situ. Pintu sebelah besar. Matilah kau yang kata. Sipa, kita aja kena. Kita kerja situ. Mau dia tahu kita kerja situ. Sebelah gue dan sebelah gue. Langgalah. Jangan, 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 jangan. Jadi itu saja. Jadi itu aku. Q, Q, Q. Serius lah, serius lah. Okay, jujur. Ini gak mesti tahu. Kita okay dan kita okay mana? Gak mesti okay. Okay, okay kan? Kita cuba, kita cuba. Kita cuba. Banyak rezeki. Oh, boleh. Nanti ambil dah bawa. Kami ada bom, kami ada bom. Jangan buka weapon. Apa tu bukan aku? Jangan buka weapon. Woi, lagi lah, lagi lah. Kau cuma cinta. Kenapa nak kita sorang, kak? Saya suka perempuan, eh. Sektif lah, ajak. Saya boleh tembak. Oh, dia langkah semua. Aku sekejap boleh tembak. Jadi mau tembak, kak? Biar benar, Tuan. Kita sih tembak tadi. Tembakin Chan, tembakin Chan. Bro, pintu saya dah siap. Masa lu enak. That's the plan. That's the plan. Eh, pantau. Kenapa orang wanita? Kenapa mati di bawah kita itu? Kita tembak kah? Oh, ambil tembak. Siapa? Apa ya? Apa ya? Apa ya? Tank sidak kah? Ish, ni tank, ni tank. Bukan, bukan. Tank tangki minyak. Kau fikir tank kena bertanya? Kesin, kesin. Kenapa kita dengar lagu sambil lempar tau? Boleh bersemangat. Boleh bersemangat. Dah, settle dah. Okay. Yeay. Kena. Dia kalau kami berpusing. Eh, mana kan? Kami apa yang lain? No. No. Dokin lagi. Eh, apa? Oh, sama ya. Ijen kerja situ, ah. Ijen kerja. Baik tuan, baik tuan. Oh, bestnya. Oh, kami kau pilot. Kami bocor. Wani. Tunggu. Ih, besar kita sih besar lu. Besar lu kita sih. Dah. Cepat. Jangan, please dan. Tengok ikut jalannya. Okey. Belum lah. Belum. Okey. Tumpang. Okey. Kayak kasih nun. Sini. Kanan. Tak bisa kau buka. Jadi. Eh, mana tu? Kita kau beno. Jangan. Apa yang kau nak? Kau betul. Kau takut kan? Tarik nafas di atas. Betul.
drive kau terbang je, Nen. Mesti pandai. Okeylah. Kami dah pakai talas sampai siang. Okay, bawa mana? Kami dah nak Ijan keluar. Kami dah nak Wani dah take over habis lah. Tamiya kami dah. Kami dah keep up. Dan aku masih pernah pandu kau terbang tu tiba-tiba dia suka pandu. Kenapa? Kami dah. Eh salah. Jangan jump. Oh dia. Kami mau ke belakang ya. Masuk kereta apa sebetulnya? Jadi mau cuci kapal terbang tu. Apa tutup kah? Kini tu ada dua live lah. Tadi ada sikit aja. Oh? Kita tak ada kah? Ay. Dia kesian kita kah? Kita dua kali dah. Oh, Ijan dah lagi main Ijan. Kenapa? Macam pay pun tu dah asal main tu. Kan, best tak? Pay mahal lah. MC turun dia nak, aduh. Tak jauh lagi. Kan bagus punya tu kan. Minta berjalan tak? Oh, cepat. Cepat dia, Ren. Tak tadi. Tunggu dekat tempat kami buat tadi. Okay, selamat lagi. We halfway there. Kita mau masuk haram ke masuk kaya-kaya? Kita kasih besok, Pak. Exus cut. Cepatlah. Lagi depan, Aden. Ah, sudah dapat. Sini kita. Mesti kita juga. Jom. Kita mudah-mudah kita situ. Sudah, Jok. Memang saja kita guna 3 kereta. Hebatlah. Okay. Boleh. Oh? Boleh ambil embak sikit kata. Kami. Kita pilih lagu. Selesai lah. Atau punya. Okay. Lebih cepat ni. Lampu ada yang cepat ni. Reverse. Keluar sebelum kereta nun datang. Cepat. Cepat. Nasi konek. Benda tak mesti mbak lah. Mesti tak boleh mbak. Tekan hash nen. Ambil benda tu dan. Container ya, container. Cepat. Container tak si konek tadi. Cepat teman tepi ya kan? Teman tembak lain. Cepat, dia kena tadi. Aduh. Cepat. Sudah peluang dah. Sudah peluang lain tak? Oh, dapat. Jangan, betul. Okay. Go. Kena ya, aku mentuk tak kelak. Cuba aja. Aduh. Ini terlalu sakit. Belum. Side kick tak kena. Universe eh. Kebanjahat. Jangan. Okay. Tumbang. Sudah radio ke tu? Oh, ada radio. Mau juga dengar lagu. Tumbang jangan. Okay. Cak. Kami jangan in case lah. Kami si minta lah. Kami si sanksi kita lah. Tapi jadi mau terbang. Hah? Jadi mau terbang. Tekan ya. Tekan W dengan 5. W5. Oh. Okay, W5. W5, 8. Kami mesti tekan 5, 8. Oh, jangan. Okay, macam tu lagu. Ya, mana malas ingat deh. Oh, kisah angin. Oh, angin. Hujan lagi tu. Cuma ada ya lah. Oh, ada. Ada. Uish, ada. Malah ke kanan bah. Macam malam si belen. Oh. Jap, jadi tak mau landing tu. Landing tekan S. Yes, okay. Kau, tekan 8.
Tunggu dibah, takkan dibah. Wuuuh, macam ya. Wuuuh, macam ya. Jan, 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 jan. Oh, dapat tekan V eh. Dapat sampai. First person. Dapat tekan V first person. Wah, wow, pilot tijan. Mereka ambil tekan first person. Ibu, kita ibu. Kita fokus. Kita fokus. Sekejap, kena return lho. Kena landing. Ini first. Bright tak first. Kami first apa? Kami juga. Aku masih tak pakai apa-apa pun. Dah lagu. Apa lagu tu? Buka lagu kan? Itu sudah kapan. Like write you a song and make you never say hey, you'll remember my name. Sama mati. Bangin tu. Menghitung, menunggu mati. Agar kau cinta yang dinanti. Okay, apa itu lagu tu, Jan? Semua bergantung pada kita tu, Jan. Betul, kan? Kamu sih tahu. Oh. Okay. Kita akan belajar dari kesilapan. Ini ada progress. Oh, kamu kan normal teh. Okay. Kamu kan hard tak? Normal pun kita mati. Jadi mau hard. Oh, pastulah ada dua line. Oh, betul ada dua line. Salah kami ikut kita juga. Yes, perfect. Aduh. Oh, kaca. Dapat, kaca. Masuk balik. Tolak belakang, mereka. Belakang. Boom. Tup. Alright, thank you. Okay. Ini kali guna cara halal. Ini access. Boom. Ini PIP, okay? Lagu tu. Suka lagu. Okay. Jo. Jo. Kasih kita masuk lagi. Okay. Berbaris semua. Mbak lo. Tama lagu apa? Menghitung. Kuat kan ini? Kami lelo aja lah. Takut meh. Tapi kami serius kami nampak kakak petepang tengok goyang. Nggak? Ih, gila lah. Kena angin apa? Oh, nampak. Sorry, kami fikir membantu. Kita buat lagu apa? Kenapa kami pilih? Sipa lagu. Kenapa sudah lagu? Udah tak ada tadi. Pilot tak boleh. Kami pilot, ba? Kami orang belakang. Sudah aku pilot. Jeez. Kami bukan aku pilot. Oh, kita dah belakang. Unijan keluar habis tau. Oh shit. Kita hidup dah. Kami tengok. Tengok saya bijak.
Gua tanya nak. Kau. Dan atas kepala. Oke, kaca. Dah. Kita macam melimpas kita tak nak. Yes. Oh my god. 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 Yes.